korang pernah check tak mesin basuh korang tu bersih ke kotor? So macam saya, mesin basuh saya ni memang kotor lah. So korang boleh tengok situ kotoran semua. So kita boleh guna washing machine cleaner ni untuk bagi bersihkan kita punya mesin basuh, bagi dia deep clean mesin basuh kita. So lepas kau letak tu, korang wash dulu dalam 5 minit. Lepas tu korang tekan stop, korang biarkan dalam 8 jam macam tu lah. So korang boleh tengok kotoran semua ada kan. So lepas tu korang boleh wash macam biasa. So ini dah siap wash lah. So korang boleh tengok saya punya mesin basuh semua memang dah bersih balik. So memang selamat lah untuk kita basuh balik pakaian tu.